على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Ta'ala masih bagi nikmat kepada kita boleh kita sama-sama untuk belajarkan ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak lain tak bukan kita selalu beriman kepada Allah dan Rasul. Sebab tu Allah Ta'ala firman, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Sebab tu kita tak ada beza dak di antaranya nabi yang dulu dengan nabi-nabi lain tu, tak ada. Kita nak belajar semua, kita berimej belaka kepada nabi semua. Sebab tu alhamdulillah, salah satu daripada rukun kita berimej kepada Nabi Musa alaihi salam, merupakan nabiullah, merupakan kalimullah. Baik, alhamdulillah, pada minggu ni mari kita ngaji apa panggil kata, oleh kerana hari ni merupakan hari Ashura, hari yang ke-10 dah. Hari ni hari Ashura. Puasa tak kita? Air ada belakang tapi nak makan. Kalau puasa dia makan air lah. Baik, kalau gitu kita klik pada Ashura. Apa makna Ashura? Ashura, apa makna Ashura? Bubur surah. Apa makna Ashura? Hari yang ke-10. Baik, kita mula daripada Nabi SAW. Sebelum daripada Allah Ta'ala kewajib pada Nabi puasa Ramadan. Puasa Ashura ni merupakan wajib bagi umat Islam pada masa tu. Dah, puasa Ashura ni wajib. Tetapi apabila Allah Ta'ala hantar Ramadan mari, dinasahkan pada wajib kepada sunat. Tapi sunat seakhir-akhir dengan wajib. Itu yang pertama. Itu orang Islam masa dulu. Selepas daripada Nabi SAW masuk Madinah, Nabi buat ke mana? Nabi tanya orang ahli Madinah, "Ma hadza?" Hari ni hari gapo? Ahli Madinah jawab lagu mana? Sahabat jawab, "Hadza yaumun salihun." Ada satu riwayat kata, "Hadza yaumun azimun." Hari ni hari besar, hari barakat, hari comel. Sahabat riwayat kata, hari ni merupakan hari yang ke-10 dari bulan Muharram. Sebab tu Nabi kata ke mana? Sahabat kata, orang Yiu Yahudi. Dah, dia puasa. Sakut mana Yiu dengan Nabi Musa? Kita mari tengok. Kita mari tengok nama dulu. Ni nama Nabi Musa. Saya wari nama dia ni untuk kita nak wis sakut kata ada ikatan. Nabi Musa. Ayah bagi Musa nama Imran. Ayah bagi Imran tok nenek nama Yushar. Dah, tok nenek nama Qahath, nama Lawi. Hak tu tok nenek lagi. Mari kepada Yakub. Yakub ni dinamakan Israel. Faham tak? Oleh kerana sakut Yakub ni ditergelar, orang panggil termasyhur dia dengan Israel. Yakub seorang nabi dah. Ishak nabi dah? Nabi. Dan juga Ibrahim nabi dah? Nabi. Tiga-tiga empat orang dalam titi waris dia tu merupakan rasul. Tak apalah, saya nak tunjuk kata mula daripada Musa. Tapi kalau kita pergi ni, asal Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ni tok nenek sekali. Tubik Nabi Ishak. Anak Ibrahim 2 orang. Pia tek? Ishak, Ismail. Ishak ni duduk di Palestin. Ismail duduk mana? Duduk Mekah. Baik. Selepas daripada tu, Nabi Yakub. Nabi Yakub ayah pada Nabi apa? Nabi Yusuf. Mula Nabi Yusuf duduk di Palestin. Ingat tak sejarah? Nabi Yusuf mula di Palestin, tetapi oleh kerana akhir ditohok kepada adik-beradik dia, terpaksa akhir dia pergi duduk di Mesir. Sebab tu cerita Musa berlaku mana? Di Mesir. Sebab saya nak ada ikatan. Apabila Nabi Yakub ada Nabi Yusuf, ni mula. Yakub ni duduk di Palestin. Yakub duduk di Palestin. Kalau kita klik pada cerita Nabi Yusuf, tak ada Allah Ta'ala sebut kalimah Fir'aun dalam cerita Nabi Yusuf. Sebab apa? Sedangkan Nabi Yusuf ni memeratahi negeri Mesir. Tapi bapa tak dinamakan Fir'aun? Allah Ta'ala sebut dengan kalimah Malik, raja. Sebab pada masa Nabi Yusuf tu tak terima lagi Fir'aun. Thumbnail kata Fir'aun, tapi pakai nama raja. Tak ada lagi.
Dia Firaun ni bukan nama orang. Peringkat orang. Supaya dengan Malik, raja, kasat, dia peringkat dia. Sebab tu apabila masa Nabi Yaqub, Nabi Yusuf, anak, dan juga di antaranya apabila timbul Musa dan celah-celah ni, mula timbul Firaun. Dia ada Firaun yang pertama, yang kedua, ada di antaranya banyak nama. Saya nak sebut nama saya tak ingat. Oleh kerana nama nak pergi kepada Mak Saleh. Nama Lois, nama banyak di antaranya nama dia. Dah petinya tak usah kita tahu lama sakit kepala sebab tajwid pula dah. Baik. Kalau gitu kita tahu dah. Kata nasab dia ni, titih waris duduk main, tepat tu lah. Sebab tu Musa AS merupakan Nabi Allah. Saya ngajar dah dalam suratul Nazi'at. Cuma nak tanya sekali lagi. Masa Nabi Musa, maksudnya Allah Ta'ala satu mukjizat kepada Nabi Musa. Salah satu daripadanya tukar Nabi Musa. Nampak tak? Boleh hadir ke apa tukar Nabi Musa? Ular. Lepas tu boleh? Boleh belah laut. Baik. Kalau gitu saya nak tanya, apa Allah Ta'ala tak kat Nabi Muhammad? Nanti dulu, tak sudah lagi. Bapa Allah Ta'ala hantar Quran kepada Nabi Muhammad. Abu Jahal mari nyanyi kepada Nabi Muhammad, senang selalu dah Nabi Muhammad boleh tukar, lepas tukar jadi ular. Abu Jahal takut lalu dah. Tapi bapa tak kepada Nabi Muhammad? Bapa Quran kepada Nabi Muhammad? Ni soalan maksudnya. Hak tu tak sakut. Tak sakut, okey. Soalan saya, Allah Ta'ala kepada Nabi Musa tukar. Bening. Allah Ta'ala kepada Nabi Musa tukar. Allah Ta'ala kepada Nabi Muhammad Quran. Bapa tak kepada Nabi Musa Quran? Bapa tak kepada Nabi Muhammad tukar? Sedekah masa Nabi Muhammad, orang nak bunuh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ambil tukar lepas yang diulai di sini bagi Nabi Muhammad. Tapi bapa Allah Ta'ala tak atas. Tak apa, hak tu hidayat. Soalan, faham tak soalan Bening? Tang setanakan. Tang lagu mana? Kena dah tang setanakan. Ada yang nak jawab apa? Saya jawab apa? Kalau tunggu fak kita habis masa. Jawab apa dia? Oleh kerana Allah Ta'ala kepada Nabi Musa tukar mukjizat. Oleh kerana pada masa Nabi Musa banyak dengan sihir. Nampak tak? Kalau Allah Ta'ala Quran, pakat tak dengar belaka? Nampak tak? Tapi seakil-akil dengan dia. Mu suka kepada sihir, aku sihir kepadamu. Nampak tak? Hak tu masa Nabi Musa. Tetapi masa Nabi Muhammad, dia tak suka sihir. Dia suka syu'ara, syair. Apabila nak lawan dengan syair, dia terpaksa dia kena ambil Quran mari lawan dengan syair. Sebab tu Quran ni mari dengan kalimah nun, Taha. Orang Arab dengar peling belai-belai. Gapo dia ni? Cerita gapo ni? Tak pasal dengar. Sedekah Hasan bin Sabit. Hasan bin Sabit semasa dia orang Quraisy tu, orang panggil tu dia semasa dia jahiliyah. Dia tulis satu syair. Hasan bin Sabit sahabat Rasulullah. Masa ni dia tak Islam lagi. Dia tulis satu syair, dia pergi pak Kaabah, dia tepek. Orang mari daripada Yaman, mari daripada mana-mana tengok syair. Oh, tenang hati. Hak tu masa Nabi Muhammad. Sebab tu Allah Ta'ala hantar Quran kepada Nabi Muhammad. Tepat? Baik. Kalau gitu kita pergi kepada sejarah. Kita klik pada Firaun dulu mula-mula sekali. Pergi pada ayat. Kita klik pada Firaun. Bapak bagi orang kufur. Firaun. Kita jangan pakai fanga Firaun. Jangan guna Firaun merupakan ilah sebagai Tuhan. Kita tengok daripada Firaun. Mula-mula sekali sebenarnya kita nak kecil Ashura. Kita nak pergi Ashura. Tapi sebelum Ashura tu nak kenal Firaun dulu. Sebab kalau tak kenal Firaun ni tak lagi masalah Ashura. Tak tahu lagi. Hak ni orang panggil tu satu ayat dalam surah Zukhruf. Allah Ta'ala sebut di antaranya cerita Firaun. Lagu mana? Allah Ta'ala kata wanada Firaun. Satu ketika tu, hak ni kita klik rojak dalam Quran lah. Cuma saya nak ayat. Firaun satu ketika dia nada. Apa makna nada? Dia panggil. Panggil dia. Fi qaumihi. Kaum dia. Orang yang beriman kepada Firaun, Firaun panggil. Panggil buat apa? Dia royak. Qala, apa yang kata ni? Firaun kata, ya qaumi, wahai kaum aku, alaysa li mulku, tidakkah aku sebagai raja? Takabur tak? Cerak-cerak. Alaysa li mulk. Saya bukan ustaz kau.
Fak demo kecek lagu ni. Nampak tak? Nampak takabur. Tapi kalau kita kecek lagu lain tak apa. Tapi ni fak kita. Saya ustaz ni. Nampak tak? Jadi nak fak kita takut atas peringkat ustaz tak apa, tak ada biar takut. Moga duit gaji murah. Tapi saya raja ni. Nampak tak? Fak kita mari puasa takut. Sebab tu Firaun kata ke mana? Raja mana? Misr, raja negeri Mesir. Pada masa tu kalau kita tengok di segi Aryatham. Faham tak Aryatham? Faham tak Aryatham? Aryatham kemajuan. Di segi kemajuan negeri Mesir merupakan negeri maju. Oleh kerana manusia tak boleh buat yang piramid, tapi Mesir dengan otak dia boleh mikir. Nampak tak semua? Nak tunjuk kemajuan dia. Setekit pada masa tu maju. Tak kira ekonomi di segi di segi gapo masa Qarun. Orang kaya. Sebab tu Firaun dia main ngaku, "Alaisa li mulku Misra?" Tidakkah aku raja Mesir? Maka akhir dia kata ke mana? Wa hadhihi, dan bawah anharut min tajri min tahti, dan di bawah istana aku. Tengok aku raja dah, tapi di bawah istana aku pula ada sungai mengalir. Kau takabur. Nampak tak? Lepas tu dia kata ke mana? Afala tubsirun. Mu tak tengok kau? Nampak tak? Tu nak tunjuk takabur dia kepada Allah Ta'ala. Kalau kita rakyat, kita klik pada sejarah sikit. Kalau Firaun sebagai Tuhan, bapa semasa Firaun ngiga, apabila dia ngiga kata bukit, ada di antaranya Firaun ngiga, akhir Tamnai ataupun Tokek Sihir kata ke mana? Firaun, kita tak boleh tinggal dah. Kalau kita tinggal akan ada orang yang nak ubah kerajaan mu. Nampak tak? Sebab tu kalau Firaun jadi Tuhan, dia kena takut tak? Kalau saya kata, "Ya Allah, ada orang nak ubah bumi mu." Allah tak ada takut tak? Tak. Tapi apa Firaun kena gadah takut? Aku mana ni? Panggil. Fak kita ada seorang budak akan timur di tempat kita. Akan berubah kerajaan kita. Lagu mana pendapat fak kita ni? Hak ni kata kita bunuh dia habis. Ada satu riwayat kata Firaun bunuh budak sehingga 9,000 orang. Tetapi salah seorang daripada masa tu dia orang panggil tahun ni bunuh, tak ada pedak. Dan di antara pada masa tu ada seorang budak yang nama Musa. Tapi Musa nak kata jaga oleh Allah. Allah Ta'ala jagakan Musa. Sehingga kita klik pada sejarah. Cuma saya tak nak panjang sejarah dia. Kita klik selepas daripada tu. Dah, hak ni kita nak tunjuk takabur Firaun. Tetapi apabila dia hantarkan Nabi Musa dakwah, dia kata ke mana tengok. Sebab tu apabila ada orang dakwah kita jangan pakailah perangai Firaun. Dia kata ke mana? Am ana khairum min hadza? Hak ni di antara ayat selepas daripada ni. Selepas daripada Firaun apa panggil dia kecek-kecek dengan kaum dia, dia kata am ana khairum min hadza. Aku ni lebih baik daripada Musa. Lepas tu dia kata ke mana? Di antaranya Musa mahinun. Apa mahinun? Apa makna mahinun? Hino. Musa ni anak pera aku ya dulu. Aku lebih mulia ke Musa lebih mulia? Anak pera dengan raja. Maksudnya dia lebih mulia? Raja mulia. Tu jawab Firaun lah ni. Nampak tak? Firaun tanya, aku lebih mulia ke ataupun Musa? Wala yakadu. Dan juga Nabi Musa ni kecek telo dia kata. Ni ayat ni kata. Ayat ni kata dia nak mulia daripada aku ke mana? Aku ni kecek lidah fasih. Aku ni lagu ni. Aku ni lagu ni. Nampak tak? Tetapi dia ni anak lagu tu, anak lagu ni. Lagu mana? Muna ayat kata Musa lebih molek daripada aku. Akhir tu mari daripada ayat tu. Dia kata ke mana? Falaula ulqiya alaihi aswiratun min. Dan juga kalau dia mulia lebih daripada aku, apa Allah Ta'ala tak atas dia Rasul ni pakai mah. Dia raja dia pakai mah. Nampak tak? Pakai mah. Kaki lagi, takok lagi. Biasa tengok tak raja? Nampak tak? Siapa kau nak pergi tekok ni tak orok. Apa berat mah pada tu Sebab tu auja'a ma'ahu malaikah. Apa tak ada di antaranya? Dia sebab Firaun wani kecek lagu ni. Firaun dia ada token sihir, dia ada token ujung. Lepas tu atas kepala Firaun tu dia ada ibu dewa dia panggil. Ada ibu dewa. Dewa. Benar keramat. Orang panggil dewa ni merupakan benar saksi. Firaun tu ada. Tapi lebih daripada Firaun dia ada dewa dia.
Kalau kita pergi tengok alamat-alamat hari ni you pakai, alamat dewa tu mari daripada salah satu daripada alamat burung ulama kata. Alamat burung kalau kita fati tengok banyak. Orang kita pakai alamat burung tu. Di antaranya merupakan alamat dewa pada masa Firaun. Sebab tu dia kata jikalau Musa merupakan rasul, apa tak ada malaikat mari turut dia? Kalau dia mari dakwahku, malaikat royaklah. Hak ni sebagai rasul Allah Taala. Mu turutlah Firaun. Nampak tak? Tapi ni tak ada. Sebab tu nak ayat tu takabburnya Firaun. Tapi alhamdulillah, oleh kerana takabur Firaun, Allah Taala nak tunjuk akibat dia. Setiap takabur Allah Taala tunjuk akibat. Nampak tak semua? Hari ni orang kaya. Orang kaya, wasa takabur, wasa sedak, wasa tu, wasa ni. Apabila dia takabur, jangan terlupa dua akibat. Dunia, akhirat. Hak ni dia tak lagi. Dia cerak dah. Kalau tak jumpa dunia, dia akan jumpa akhirat. Sebab tu Allah Ta'ala nak menyatakan kepada umat Nabi Muhammad ni, mu tengok orang masa dulu, Allah Ta'ala akibat lagu mana. Di antaranya Fir'aun yang boleh mengaku kata ana rabbukumul a'la. Sehingga dia panggil Haman wa junuduh. Dia panggil Haman. Haman ni apa? Materi dia. Materi orang debel, tangan kanan musuh, tangan kanan Fir'aun dia panggil. Munggiwak satu bino yang tinggi. Aku nak naik di atas tu, aku nak kata apa? Aku nak tengok Tuhan Musa. Boy dia naik tempat tinggi, dia kata, "Hai Musa, mana Tuhan mu? Aku tak nampak." Rakyat dia pakat, tak ada Tuhan Musa ni. Nampak tak? Tu nak tunjuk kata, Nabi Musa tak ada gapo kali. Tapi, sebelah tu Nabi Musa dia ada Rabbul Alamin. Dia ada Tuhan yang paling besar. Ini merupakan akidah yang kita kena masuk dalam dada kita. Kita nampak tak Tuhan? Maksudnya, Firaun dia nak nampak. Sebab apa dia kata? Kalau Musa merupakan rasul, pakai gelar dia besar. Pakai gelar dia demah tu, dia besar. Lepas tu ada malaikat mari turut belakang yang raya kata ni rasul. Dia nak lagu tu. Tapi sebenarnya Allah Ta'ala boleh tak buat dia nampak? Allah Ta'ala boleh buat. Tapi Allah Ta'ala nak tehkan masalah akidah seorang Muslim. Akidah kita dengan Allah. Kita tak nampak Allah. Kita boleh percaya tak? Soalan maksudnya. Raya api. Raya api. Mak semua percaya tak kata ada api dalam tu? Patut nampak kau api dalam tu? Patut nampak apa percaya? Supaya tu juga beriman kepada Allah. Kita percaya tak pada Tuhan? Percaya orang tanya kata mana Tuhan tak nampak ni? Supaya dengan api juga. Bukan banding Allah Ta'ala dengan api. Moga benar tak nampak, tak nanti kata kena ada belakang. Faifa ni, supaya kita tengok Faifa. Kat sini ada api tak? Ada. Cuba belah tengok. Cok. Lepas tu cuba pergi. Hak terbelah tengok tak cok lagi, cuba pergi. Nampak tak? Benar tak nampak kata api duduk jalan. Tapi, api ada duduk jalan. Supaya tu dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala boleh tunjuk kekuasaan dia. Banyak kekuasaan Allah Ta'ala tunjuk. Sekadar Allah Ta'ala tunjuk boleh tu manusia nak mikir. Fak kita ada tak tubik daripada Allah boleh Allah Ta'ala besarnya. Subhanallah. Ada tak? Tak juga. Nampak tak? Hak tu pun tak juga. Apa Allah Ta'ala nak tunjuk Allah. Nabi Ibrahim tak boleh tengok Allah. Siapa kau selok? Tengok bukit baru tu. Nabi Musa. Tengok, fak kita tengok. Tu nak tunjuk kekuasaan yang Allah. Sebab tu, akhirat sikit dia pakai nak tengok Allah. Sebab apa? Allah Ta'ala kata mana? Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Allah Ta'ala kata, lilladzina ahsanu, bagi mereka yang nak dapat kebaikan. Apa kebaikan sini ulama tafsir? Syurga Allah Ta'ala. Manusia ni apabila masuk syurga tak pandai. Allah Ta'ala kata wa ziyadah. Allah Ta'ala nak tambah pula dah. Ulama tafsir boleh tengok muka Allah Ta'ala, wajah Allah Ta'ala. Hak ni merupakan martabat yang paling tinggi bagi orang mukmin. Masuk syurga, kita rasa masuk syurga sudah dah. Tapi tak lagi. Apabila masuk syurga dah tu, wa ziyadah. Allah Ta'ala nak pula dah. Tengok wajah Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Semua tengok muka abang dia tu tak ada arah malam mula-mula. Abang, wasa apa tak asyik cari orang lain. Nampak tak? Tengok muka abang tu jangok. Tapi lagu manalah Allah Ta'ala yang bersifat kamal, sempurna. Yang bersifat gagah. Gagah dia bukan masuk kata gagah sepengah manusia ni. Manusia gambar kata gagah kena ni naik tinggi. Tak. Tapi gagah bagi Allah. Allah Ta'ala lebih gagah daripada gagah. Allah Ta'ala lebih mulia. Allah Ta'ala subhanallah. Lagu manalah kita nak jumpa Allah Ta'ala. Sebab tu, satu cerita Allah Ta'ala cerita, tak semestinya kita kufur dengan Allah Ta'ala. Mari rakyat sebenarnya patut dah Allah Ta'ala kena rakyat dah kepada Nabi Muhammad cerita Fir'aun. Tak kena rakyat tak apa. Tapi Allah Ta'ala nak tunjuk akibat hak dia buat dah.
Berapa kali Allah Ta'ala tu cerita dalam Quran apa ni nama nama Musa? 136 kali ada kata. Nampak tak? Sehingga banyak sekali sebut nama dalam Quran. Dan juga beberapa surah Allah Ta'ala sebut. Dalam surah ni pun sebut. Dalam surah Syu'ara pun sebut. Dalam surah Zukhruf pun sebut. Surah Nazi'ah pun sebut. Sedekah pada ayat se-ayat tu pada. Nabi Muhammad boleh tahu dah. Tapi tak. Nak ayat kata, inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Cerita Nabi Musa ni merupakan ibrah. Apa makna ibrah? Apa makna ibrah? Ibrah apa makna ibrah bening? Ibrah. Period. Boleh daripada kisah ni. Liman yakhsha bagi orang yang takut pada Allah. Sebab tu kita dengar cerita Firaun ni kita kena mikir. Masalah takabur besar sekali. Masalah takabur. Tengok kita tak boleh. Aku ni tak ada arah dak boleh buat umur besar ni, tak ada gapo ni beli duit amal belaka ni. Ni pun duit amal. Tak boleh nak takabur lagu tu. Sebab kita tengok contoh Firaun. Tengok dia kata wa hazihi min tahti tajri anhar min tahti, dan juga akhir dia mati dengan apa? Dengan la ilaha illallah. Saya fati banyak dah. Orang yang megah di dalam satu benda, dia mati dengan sebab satu benda tu. Sebab tu wa iyadzu billah min zalik. Saya pasal contoh dah seorang mak dengan seorang ayah dengan anak. Apabila dia megah dengan anak dia, akhir dia mati dengan anak dia. Sebab tu ni merupakan akibat bagi pada masa Firaun. Sebab tu apabila Firaun tengok dia bini dia ni la ilaha illallah. Sempatut tak mau semua bini Firaun dengan Firaun? Tak sikit abu. Asia orang berimeh. Tapi kita nak royak Saya royak dah ke orang perempuan ni, ada belakang orang lelaki perempuan. Asia ni ada bot-bat besar di dalam jaga keluarga. Sebenarnya Firaun boleh bunuh Musa pada hari itu. Tetapi apa Firaun tak bunuh? Pasal Asia. Kita tak ada anak Kalau kita ambil pera main-main lagu mananya? Nampak tak? Dengan sebab mulut Asia, Firaun boleh terima. Tu raja Mulku Misra, raja Mesir, tapi boleh terima dengan sebab tu Abel Farid dengan orang Tino dia tak ada pelik Abel Farid. Hari ni nak makan lauk tom yam, royak je. Adik, Abel nak tom yam hari ni. Tak usah kata tom yam, boleh ada 2 pinggir tom yam makan tak habis. Ke apa? Kita orang jatuh dengan orang Tino ni apabila dia cok pergi mari. Apa dah Maksumah biasa tak kata? Setiap hari Maksumah kata. Orang jatuh dengan kata orang Tino. Lepas tu tak dengar tu. Dia bini seorang lagi. Dia nak bini. Baik. Sebab tu kita pergi turun. Sebab tu cara ringkas kalau kita dengar masa yang tertentu, memang tak ada dengan cerita Firaun semenjak daripada saya sebenarnya baca habis cerita Firaun ni. Tu namanya royak kepada kita, tapi dengan masa yang tertentu. Sebab tu kita mari tengok akhir Firaun. Sebab tu ayat yang kita baca saat ni, Allah Ta'ala kata bagaimana? Fa'auhayna ila Musa. Selepas daripada dakwah, selepas daripada gapo dah Nabi Firaun tak sir dengar ke? Akhir tu Nabi Musa, Allah Ta'ala wahyu kepada Nabi Musa suruh kumpul Bani Israel. Pia Bani Israel? Fok Nabi Yakub. Israel ni klik pada Nabi Yakub. Sebab selepas daripada tu Nabi Yakub dan kaum dia pakat duduk di negeri Mesir. Beranak sehingga pada masa Nabi Musa. Nabi Musa anak beranak Nabi Yakub tak? Kita tengok dah nasab saat ni. Anak dia biasanya waris dia belakang. Akhir itu setelah lepas daripada tu, tengok sifat yakinnya orang beriman kepada Allah. Orang beriman kena duduk sini. Kita nak buat apabila sekak dah. Nak buat satu kara sekak tak ada gapo dah. Tang tak boleh dah. Kalau orang Syiah buat ke mana? Kata tai. Apa tak? Apabila ada satu masalah, orang panggil tu dia pergi logo retino, akhir dia klik sampai di hotel dia tuju. Apa? Nak ploy tuk dia. Tapi tengok, orang kalau berimej, ada imej dalam dada, tapi jangan imej ada, tapi imej tu pesen 20%. Tak sel lagu tu. Nak imej pesen kemas semua, supaya Nabi Musa ni. Tengok, apabila Nabi Musa, dia wipun Bani Israel yang berimej pada dia bawa Bani Israel pergi. Nak gimana? Kita tengok, buka dalam PowerPoint.
Besar-besar. Boleh besar tak? Tengok. Hak ni dia panggil Bahrul Ahmar. Kalau kita tengok dalam laptop, masalah ni. Ni negeri Mesir. Nampak tak? Mana nunjuk sikit. Ni hak kita nampak negeri Mesir. Hak ni negeri Saudi. Kalau kita tengok kat Judah, duduk ni di antaranya Bahrul Ahmar, orang biasa pergi Judah, Taledeng. Hak ni negeri Sudan. Hak ni negeri Ordon dengan Israel. Sebenarnya Israel tak ada lah ni. Sebenarnya Israel tak ada negara ni. Dah ada Palestin kot ni. Tapi oleh kerana hari ni dunia diakui oleh orang bukan Islam, terpaksa cabut kalimah Palestin tu bermasuk Israel. Akhir cuba kita tengok. Kalau Nabi kalau sini kat kita contoh mudah-mudah kan. Kita tengok dalam ni nampak halus je dah. Cuma dia besar. Bahrul Ahmad ni besar. Taledeng. Apabila Musa ni dia wipung rakyat dia Bani Israel untuk nak lari. Sebenarnya Nabi Musa ni tak tahu juga nak lari pergi kepada air. Tapi nak ayat kekuasaan Allah Ta'ala. Rancangan Allah Ta'ala. Orang wang pen ni iaitu Allah Ta'ala wang pen pada Musa. Tujuan nak tunjuk akibat belakang Fir'aun. Akhir selepas daripada Nabi Musa tubik dengan Bani Israel, pakat seronok buat Bani Israel. Sekali ni kita boleh hidup negeri lain dah. Kemungkinan dia nak pergi pada mana tempat, kemungkinan dia nak pergi Kuning ke. Atau Allah Alam. Pentingnya apabila dia telesai, masa dulu ni dia telesai. Dia tak ada kata umur orang nak tengok ni nak tahu sun Quran tengok wong tak ada. Dia tepat putih pasir gitu. Pada pasir. Selalu tu apabila Firaun dia tahu kata Musa nak tubik bersama tentera dia, Firaun dia wasa apa kalah bila-bila dah. Apa? Kalau Musa tubik gak, pi nak lawan aku? Tak ada dah yang nak lawan aku. Tak boleh bunuh dia. Nampak tak? Nampak dia Allah. Akhir tu Firaun panggil tentera dia, panggil Haman, Junu, panggil. Mari wipung dengan jumlah ramai. Akhir dia kata kita pergi bunuh Musa. Sedekah Nabi Musa, Nabi Musa ni dalam sejarah kata satu bedeh tak bawa. Awut tak ada dia bawa. Sebab apa? Sebab dia nak lari dah. Nak lari nak cari ketenangan dah. Tak sih dah dakwah Firaun sebab tak sih turut sangat. Ngaku jadi Tuhan lagu tu lagu ni. Akhir apabila tubik dia kepada nak tubik ke Taledeng tu, tengok Allah Ta'ala kata bagaimana pergi kepada ayat. Pergi kepada ayat sana ni, Allah Ta'ala kata bagaimana? Fa'auhayna. Apa mana auhayna? Apa mana auhayna? Auha, apa mana auha? Wahyu, daripada kalimah wahyu. Dah. Fa'auhayna ila Musa. Pia wahyu ni? Tahu mana kata Tuhan wahyu? Tahu mana kata Tuhan wahyu bayi? Tahu mana kata Allah Ta'ala yang wahyu kepada Nabi Musa? Tengok. Dia tak ada dah. Manusia sama wahyu. Manusia boleh wahyu tak? Beijing. Saya wahyu kat Beijing. Ambil Goning. Beijing pergi tubik tu boleh masuk rumah orang tak kena pakai nak koci. Boleh tak? Tak boleh. Tapi nak ayat tu hijau wahyu ni hijau Allah. Hijau Allah. Toke sihir dia panggil wahyu tak? Tak. Sebab orang panggil tu benar kelip mata. Apa tak? Duk main kelip mata fak kita cahaya sikit-sikit. Ki ke apa? Ki fak kita bodoh. Nampak tak? Kita tengok orang belah orang kan. Saya tak ingat masa dulu. Dalam TV tu masa saya ngaji dia buat orang belah orang. Allah cahaya. Saya sampai saya tu tiuk. Apa tiuk? Dia kata Allah, lagu mana lah tu jadi gapo ni tubuh padan dia ni. Apa? Allah, kerak tak darah. Ambil gaji besar dah tu mari kerak tak darah. Khabar-khabar bahawa kita bersalah ni ada YouTube, kita pasal tu orang dua orang duk main. Orang sore tu buat tubuh. Cuma bawah ada krisi, awak turun. Apa tak? Lepas tu dia baris pelan-pelan situ we nampak setengah nak tubik darah. Bawa orang sore gitu, ambil kaki tak tubuh masuk dalam. Kita klik tengok dalam YouTube, kita telah aku nak tipu lama dah. Nampak tak? Benar kelip mata? Tak ada. Sebab tu Allah Ta'ala kata fa'auhayna ila Musa. Wahyu daripada Allah. Kalau manusia main rakyat kata ni wahyu tu hewi, orang kita ada. Klik Mekah. Contoh, klik Mekah beli kayu kokrak. Nak ada kayu kokrak buat kita. Kalau pergi Mekah mula-mula kali tanya ustaz, tak ada kayu kokrak jual.
Kalau saya pesa lah, walaupun saya tak tahu juga ada hadis ke tak ada hadis. Saya pesa tanya orang Indonesia. Hok duk jual kayu kokrak tu. Kata, "Mas, dia orang Malaysia, orang Indonesia ni kita panggil mas kok dia. Mas. Apa kita kecek bahasa dia lah. Apa mas jual kayu kokrak?" "Oh, ustaz, kayu kokrak ni daripada kayu Nabi Musa. Ni merupakan benda keramat, ustaz. Ustaz sakut tekak tu setan tak masuk dah." Mu baca Quran ke dak? Kenapa tak? Quran tak baca nak ustaz setan masuk. Dia ada gapo dari kayu kokrak tu? Kih kayu Nabi Musa. Pafak kita di hari ni, kih gapo? Kih piyuh Nabi, bedai Nabi, kasut Nabi, pakak gi belaka. Saya tak salah, gi tak apa untuk iktibar. Tapi benar sungguh tak ada hadis, kita tak sah duk percayalah. Moga kalau ada hadis, Nabi, kalau sahabat ada hadis sungguh. Sahabat kata aku nak ambil tangan Nabi gi taruh. Apa tak? Apa tak ambil berakat? Tak ada. Benar berakat ni Nabi je. Manusia marilah minta doa ke ustaz pun berak sama Ustaz Khairul Ikhwan kata berak pun sama dengan demo ya. Tak ada masalah barakat sikit abuk. Sebab tu walaupun kayu kokrak mari daripada tukar Nabi, dia tahu mana supaya dia wanak dengan Nabi Musa kali. Apa tak? Kalau kayu kokrak keramat supaya lagu tu Nabi wasabih pakat ngatik belakanglah for sahabat ni. Kemungkinan siapa kalau ni tak ada kayu kokrak, ki habis kok sahabat dulu. Kalau dia tahu kelebihan. Tapi tak. Nak ayat kata, benar mukjizat ni daripada Allah Ta'ala. Kalau Allah Ta'ala ayat kata, walaupun kayu, walaupun benar yang perih. Tapi Allah Ta'ala kata, wahyu aku. Jadi wahyu. Sebenarnya duduk ditukar kau di Allah. Ni ajar tauhid kita. Nak ajar tauhid kepada orang belakang kata, bukit duduk di kayu. Tak ada sakut dengan kayu. Saya nak ayat cerita masa pun tak ada dah. Hak ni saya tak tahulah cerita bohong ke cerita sungguh tak tahulah. Moga ustaz saya juga royak. Saya ambil daripada ustaz. Seorang ustaz nama Ustaz Seh. Ustaz nama Ustaz Seh. Hari tu dia ngajar satu kitab, ngajar bab tauhid. Ngajar tauhid. Dia tak sibuk kita syirik dengan Allah lah. Dia ada ajar-ajar. Dia royak cerita Dia kata ada cicing daripada kokrak dia kata. Cicing daripada kokrak ni termasyhur pada masa tu khamak. Makna khamak. Beda khamak. Khamak ni lagu mana khamak? Kita nak ayat lagu mana khamak biji? Jadi belaka, boleh buat belaka. Lepas tu luar biasa. Khamak ni luar biasa. Lepas tu kebetulan ada orang-orang tu dia beli cicing tu, beli dengan harga tak tahulah berapa. Beli tu dengan mata kokrak, comel lah cicing tu. Satu hari dia royak kat orang kata cicing ni bedil tak masuk. Bedil tak masuk bedil. Lepas tu, akhir tu, sungguh. Apabila orang bedil tu tak masuk sungguh. Saya tak tahu orang belok ke mana, tak tahulah. Orang bedil belok ke mana, tak tahu. Pentingnya orang bedil tak masuk. Sehingga satu hari secara ringkas, dia pergi terpaksa orang ni tak boleh duduk dah. Alih bana ataupun alih kapung. Orang nak bedil semua. Terpaksa kena masuk alih bukit. Akhir dia klip bukit tu, naik atas bukit, satu bukit. Azkar pakat long dia. Pakat bahasa Melayu panggil pakat likung dia. Pakat likung tujuan nak bedil dia. Kis cicing dia. Kebetulan masa tu masa yang mani. Dia pecah cicing tak atas batu. Ambil cicing tak atas batu, dia duduk mani. Mari suruh bedil. Orang hak tu cari cicing mula-mula. Kalau tak ada cicing, bedil masuk. Dia cari cicing gagak, cicing jatuh oleh air. Apabila jatuh oleh air tu, la ilaha illallah. Dia cari gagak, jumpa ambil buah le mulut. Dia bangun tu orang dia tak masuk. Tak masuk. Cerita nipu, cerita sungguh tak tahulah. Pentingnya kita nak ambil iktibar dalam cerita dia. Akhir tu, dia wasa tak ada arah dah. Oh, cicing aku dia tak masuk. Buah kehek tu, baik tengok, katok dah le mulut. Kalau iktikad pada katak dia tak masuk pun dia tak masuk. Kita iktikad atas benda tu. Nampak tak? Nak ayat atas kalau kita iktikad cicing dia tak masuk, kemungkinan tu heavy. Tapi nak ayat atas kita iktikad pada gapo-gapo pun, kalau iktikad pada cicing dia tak masuk pun, itu merupakan benda syirik. Ada orang ada lagi pakai tali pinggir kan? Pakai apa ni? Oh, hijau tak akit pinggir. Hijau tak akit pinggir. Saya tahu kalau tak sewi sakit pinggir kita akan dia mau duk makan obat bomo tu. Supa dengan pakai gon ni dia kata. Saya tak ada dalil lah nak ayat. Moga kita duk makan obat bomo juga.
Nampak tak? Dia kata duk pergi kepada bomak syirik juga. Tu dia panaki lah. Petinya nak ayat kata ke mana? Nak ayat kata wahyu daripada Allah. Tak sakut dengan katak, tak sakut dengan cicing, tak sakut dengan tukak, tak. Tapi Allah Ta'ala nak ayat disebab dengan tukak Nabi Musa. Anidrib. Apa mana idrib? Pukul. Fi'il apa ni? Fi'il amal. Suruh pukul. Sebab tu kaum Musa, Bani Israel tu, pada masa tu tak ada arah dah. Musa, nak gimana? Sebab depan laut. Kalau kita tengok tak, kita pergi laut sikit gitu, ada orang mari nak lawan kita. Kita nak ayat lagu mana? Pada orang-orang tanya kita, Ustaz, lagu mana ni laut ni? Kita nak nyelai laut ke? Kalau nyelai mati. Baik tapi Fir'aun bunuh. Fir'aun dah belakang dah. Mari dengan kuda kabuk. Nampak tak? Tapi Allah Ta'ala kata, anidrib. Gapa? Bi'asaka. Gapa asa? Asa makna tukar. Nampak tak? Sebenarnya Allah Ta'ala nak ayat suruh kata dengan gol lain pun tak ada gapo. Tak ada gapo kali. Tukar tak ada khamak gapo kali. Cuma nak ayat terdengar sebab Allah Ta'ala wahyu tu. Benda tu nak jadi, dia jadi. Nampak tak? Kata apa? Al-Bahar. Kata laut. Al-Bahar sini iaitu Bahrul Ahmar. Talidang. Maka Nabi Musa fanfalaqa. Bagaimana fanfalaqa? Terbelah. Maka terbelah. Daripada kata sana belah, falaqa. Fakana, dan setiap benda kullu, setiap air sana itu jadi ke mana? Firqin kataudil azim. Becek tu baik. Firqin ni mana becek tu baik. Becek ke mana? Kataudi supaya dengan bukit. Bukit ke mana? Al-azim. Sifat bukit besar. Cuba kita gambar. Tukar alu, mari kata air, logik dengan otak manusia nak naik di bukit. Maka tak? Maka tak? Pin paidai mai. Orang mak salih kata impossible. Tak boleh jadi. Kanah tak mari ngajak angkrik. Tahu kena tahu tu baik bahasa angkrik tu. Bang itu tu. Petinya kita nak ayat kata ke mana? Dia tak ada sakut dengan gapo, tak sakut dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kata, Musa mu kata. Selalu Musa kata, bukit saat ni naik jadi, orang panggil kata air saat ni naik jadi besar. Bukit supaya tahu dil azim, supaya bukit besar. Tengok. Ni nak tunjuk kekuasaan dia. Sebenarnya Fir'aun kalau dia nak berimej, boleh berimej tak? Boleh. Dia tengok mukjizat Allah Ta'ala tadi, tengok dah tukar jadi ular. Tak percaya lagi. Tapi nak megah lagi. Akhir Allah Ta'ala kata Musa, mu ambil, mu kata apabila naik jadi air besar tu supaya dengan bukit, sebenarnya Fir'aun duduk situ boleh ayat for kita wati. Berimej. Apa? Nampak dah. Nampak dah? Fir'aun boleh berimej. Tapi nak ayat tu, Allah Ta'ala apabila Allah Ta'ala khatamallahu ala qulubihim, Allah Ta'ala kata hati dia. Tak salah ayat. Kita ada ayat kata, tak apa, kita mati, kita kata la ilaha illallah. Tak ada duduk situ. Nilai kita bukan situ. Kita duduk atas dunia ni Allah Ta'ala kira dah. Fak kita duduk agapo lagu mana dah. Kalau fak kita, orang kita, kalau kita tua, kita pergilah Mekah. Apa? Boleh tobat we habis dosa kita baru tu apa masuk syurga selalu dah. Hak tu mikir fak kita. Kalau mati muda, tak apa, tak kena haji. Nampak tak? Pentingnya nak ayat mana? Nak ayat tu kalau Allah Ta'ala nak buka hati Fir'aun. Nampak tak? Allah Ta'ala boleh buka. Nampak dah mukjizat supaya bukit besar fort dia. Orang belakang tu tengok rasa takut boleh-boleh dah. Tapi tak. Fir'aun kata ke mana? Lawan. Apabila masuk, wa anjayna Musa. Akak sikit. Bawah. Wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Apa mana anjayna? Anjayna, apa mana anjayna? Selamat. Musa. Dan Allah Ta'ala selamat Musa. Lepas tu, wa man ma'ahu. Dan pia ma'ahu ni, pengikut Bani Israel yang bersama Nabi Musa. Ajma'in. Semua. Tak ada walaupun seorang tak ada kata, Nabi Musa nanti dulu kau tak selamat. Tak ada. Ajma'in. Ayat ni ayat. Semua ni selamat belakang tu Nabi Musa. Tapi, thumma aghraqnal akharin. Apa mana aghraq? Aghraq ni makna lemah. Makna gelap. Makna dia. Maka Allah Ta'ala kata ke mana? Maka kami tenggelamkan
Kami selai dia. Faham makna selai tak? Kalau lemah ni, lemah diri. Tapi ni tenggelam. Gelai. Kita ambil batu, kita buh masuk, gelai. Apa tak? Jadi apabila gelai ni, kalau lemah ni, kemungkinan dia akan tangan naik lagi. Tapi dak, Allah Ta'ala gelai dulu. Gelai dia masuk. Nak nampak kata azab sungguh. Pia. Al-akharin. Apa mana akharin? Orang yang turut selepas daripada Nabi Musa saat ni. Fir'aun. Menteri dia. Semua orang yang pasal turut Fir'aun. Gelai belakang. Tapi Allah Ta'ala kata bagaimana? Inna fi dhalika la'ayatan. Ini merupakan, habis tu saya rakyat dah. Kalau Fir'aun nak beriman ni, dia boleh percaya selalu dah. Hari tu boleh rakyat dah. Tapi apabila dia masuk dalam air laut, amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Kami beriman dah kepada Nabi Musa dan Harun. Baru nak beriman semua. Sebab tu, saya rakyat kata, orang nak beriman masa mati, tak beza dengan Fir'aun. Apabila nyawa dia klik pada hulkum, tak sahaya Allah Ta'ala tak terima dah. Taubat dia. Tak dah. Sebab tu amalan baik mula daripada Allah ni. Tak ada pasti kata, Ustaz, kita baru 27 baru ni. Kalau kita mau 60 supaya orang tu, baru kita nak semaya. Tak boleh aku tu. Nampak tak? Amalan kebaikan lah ni. Ada benar yang nak buat kebaikan, sebab tu Allah Ta'ala kata, fastabiqu. Hendaklah kamu berlomba-lomba. Dalam apa? Khairat, di dalam kebaikan. Tak kira semaya kena lomba. Nampak tak? Lomba ke mana? Demo kata sikap kita naik motor widrah. Bukan lagu tu. Berlomba ni, orang panggil tu, for kita badu nak duduk sah belakang. Kalau pergi Tok Imeh duduk belakang, kau tak boleh duduk Tok Imeh. Kan? Lama orang kata waruk. Hak kita tu. Lama ke Tok Imeh baca salah, hamba kena naik di Tok Imeh lah. Hak tu mikir effort kita. Tapi sebenarnya Allah Ta'ala kata, fastabiqul khairat. Lomba di dalam kebaikan. Umar Ibn Khattab dengan Abu Bakar. Kita tengok. Berlomba di antaranya Abu Bakar dengan Umar Ibn Khattab. Satu kali, nak buat satu peperangan, saya tak ingat peperangan apa. Abu Bakar mari cari Nabi SAW. Ya Rasulullah. Hak ni, harta aku, ambil, mau beli bedai, mau beli kuda, mau beli. Akhir Umar mari pula dah. Ya Rasulullah, aku separuh harta aku ni, ambil untuk fisabilillah. Untuk fisabilillah. Maka akhir Umar tanya Rasulullah. Umar ni dia nak badu. Nampak tak? Dia nak badu. Ya Rasulullah, so tak ada dah. Orang lebih banyak pada aku dah. Bukan dia nak takabur. Dia nak tewas. Nak yata. Dia nak beli syurga Allah Ta'ala. Tapi Rasulullah kata, Umar, Abu Bakar. Pergi cari Abu Bakar. Mundur banyak no. Tak ada tinggal pada badaiku Allah dan Rasul. La ilaha illallah. Hak tu berlomba sahabat sama sahabat. Fak kita dak. Allah rana we ya tu dua kereta lah ni. Amo masa buka nasi tom yam dulu tak laku, boyo buka kok jadi laku. Kok mana? Ada pelarih apa? Kita. Ya tu jual kereta. Kereta ni tak ada arah bekas belaga ni. Ada belaka fak kita ni. Kita deki atas kebaikan. Allah Ta'ala wi baik kok yo ni kita deki. Tapi dak kita tak deki atas lomba. Hari ni aku boleh beli banyak ni. Esok aku boleh buat banyak ni. Hari ni aku boleh semaya sunat duha. Semua boleh maya tak sunat duha hari ni? Boleh. Saya pun alhamdulillah boleh. Bukan kita takabur, nak badu. Esok pula mau semua tanya pula. Kak nak maya tak? Tak ingat hari ni. Kita badu pergi mari. Nampak tak? Tu baru sedap. Ni tak say. Tak say badu dak ni. Dah. Sebab tu ni nak ayat kata inna fi zalika laayah. Ini merupakan salah satu daripada alamat, daripada ayah yang Allah Ta'ala tunjuk pada manusia. Nampak tak? Kalau orang musyrikin tak saya beriman lagi, tak ada arah Tuhan nak tunjuk alamat gapo dah. Langit tunjuk dah, bombing tunjuk dah. Segala benda yang Allah Ta'ala jadi, tunjuk belaka dah. Tapi mu tak boleh beriman lagi kepada Allah Ta'ala. Tuhan tutup hati. Sebab tu, hari ni merupakan hari Ashura. Sebab gapo Nabi puasa? Sebab apa Nabi puasa semua? Nak ayat kata Nabi Muhammad walaupun daripada bangsa Arab dengan Nabi Musa Bani Israel tak ada beza apa. Sebab tu Allah Ta'ala kata ke mana? La nufarriqu baina ahadim min rusulih. Tak ada aku nak becek seorang apa rasul-rasul aku. Hak ni lagu ni, hak ni lagu ni. Tak. Belakang supaya belakang. Nabi Muhammad mulia kepada Nabi Adam. Nabi Muhammad mulia kepada Nabi Musa. Nabi Muhammad nak ayat
Dengan sebab tak sakut dengan Nabi Muhammad, syariat lain-lain tu. Nabi Musa suku, tapi Nabi Muhammad ayat kata, aku lebih berhak daripada orang Yahudi lagi. Sebab tu orang tak puasa pada hari ni teruk daripada orang Yahudi. Ya Rasulullah. Yahudi puasa. Puasa sehari. 2 hari. Tu nak ayat kata, sebab tu dia ada satu golongan manusia lagi. Apabila sampai 10 Muharram, dia buat ke mana? Dia buat ke mana? Ya Husaini, ya Husaini, dia buat. Hak tu ke mana? Syiah. Lepas tu kita nak buat atik. Sebab kalau benda tu ada dalam sunnah Nabi, kita nak buat. Tapi oleh kerana tak ada dalam sunnah Nabi, sahabat apabila Nabi mati, tak ada seorang habuk katak dada kerana ingat kepada Nabi mati. Tak ada seorang habuk ambil tai belakang, widarah, nak ayat ingat kepada Nabi. Sedangkan Nabi lebih jasa besar daripada Hasan dan Husain. Nampak tak? Tapi apa nak lebih Hasan Husain lebih mulia daripada Nabi? Tak. Sebab tu Allah Taala kata, Nabi kata ke mana? Wa kullu dhalalatin finnar. Setiap sesat maksudnya aku belaka. Sebab tu subhanallah, kita kena mujur ihdinas siratal mustaqim. Hak ni mujur yang kita kena mujur kepada Allah Taala. 5 waktu kita minta sama dengan Allah Ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ya Tuhan ku, wilah jalan yang betul kepada aku. Orang kita ada juga. Orang panggil tu, dia jalan tapi belok juga dia jalan. Gapo? Jalan mana betul Nabi dan Rasul? Nabi tanya Rasul, dia jawab ke mana jalan betul? Ma ana alaihi wa ashabi. Barang yang aku royak ni dan sahabat aku pakat nak buat. Apa tak? Sebab tu kita kena ikutkan Allah dan Rasul dan sahabat ridwanullahi alaihimul ajma'in. Sebab tu hari ni merupakan hari 10 Ashura, kita kena puasa merupakan sunnah. Dah, kalau semarin kita puasa dah hari yang ke-9, hari ni hari ke-10. Semarin tak puasa, kita nak pergi jauh daripada orang Yahudi, kita puasa esok pula sehari lagi. Dah, kita puasa hari yang ke-11 pula sehari lagi. Dah, untuk kita nak menyelamatkan daripada orang tak serupa. Sebab Nabi kata bagaimana? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang sesiapa yang buat satu amalan serupa dengan orang satu kaum tu, dia serupa dengan faktu. Walaupun Nabi sendiri azal. Orang panggil sunnah qauliyah. Nabi sendiri kata bagaimana? Jikalau aku hidup tahun depan, aku akan puasa 2 hari. Apa tak? Itu nak ayat kata Nabi bui kesungguhan di dalam puasa hari Ashura. Maksudnya Tuhan nak ampun dosa bagaimana? Subhanallah. Kalau kita tengok orang mukmin labor dengan labor. Arafah baru ni tu ampun dosa dah. 2 tahun. Hak ni ampun dosa pula dah. Lepas tu nak mari pula dah. Hak tu puasa ni pula dah. La ilaha illallah. Masa mana orang mukmin? Boleh buat sama. Tapi tak boleh buat juga. Apa? Tak reti. Fak kita besar surah lagi. Hari 10 ni mari kita oleh kerana Nabi Nuh. Ni sejarah nipu kau sungguh tahu oleh kerana Nabi Nuh apabila dia naik tu, hari tu air buah besar tak ada nak makan. Hak tu buat tubik, kacau sikit. Hak ni buat tubik berah sikit. Hak tu buat tubik, pakak mai kucah. Jadi Ashura. Kita makan selepas asar, kita ngatik kita. Hak tu tak boleh. Ustaz, boleh tak kita nak buat Ashura hari ni? Tak ada gapo. Jangan etikak gapo. Hari ni nak buat bubur, tak ada gapo. Nak buat buka puasa, tak ada gapo. Hak tasirnya hari ni tak boleh. Kita kena buat bubur surah. Kalau tak buat, kita tak sayang pada Nabi Musa. Boleh tak tu? Hak tu merupakan etikak kita. Tak boleh. Sebab tu, Allah Ta'ala kata, Nabi kata mana? Allah Ta'ala kata, Kul in kuntum tuhibbunallah, fattabi'uni. Kalau mu kasih pada Allah, mu turut aku. Turut aku. Manusia buat cara lah manusia. Turut aku. Kalau aku kata buat. Maksud mana tak satu kelebihan. Kalau saya royak. Saya royak ni bukan Allah Rasul royak. Maksumah baca Qul huwallah 52 kali malam Ashura ni. Lepas tu semaya sunat 4 rakaat, Allah Taala pun dunia dan juga akhirat. Nak tak maksumah? Oh, ustaz sedapnya dengar. Qul huwallah 52 kali. Lepas tu semaya 4 rakaat, baca Fatihah baca 52 kali surah apa ni? Qul huwallahu ahad. Tanya dulu ustaz. Itulah orang kita tak tanya. Hak tu hak masalah tu. Ustaz mak ni royak ni. Ke orang lain, dia ngaji luar negeri mak semua. Tak boleh pakai awak hak kita. Luar negeri pun dia nak
Hak tu lah. Apabila ada satu benda, saya nak orang tanya lagu tu. Tapi dak orang tak tanya lagu tu. Bagi fadilat boleh buat. Bagi fadilat boleh buat, tak ada masalah. Tapi jangan tentukan. Nampak tak? Setiap kalau ada hadis tak apa. Supaya baca kahfi setiap malam Jumaat. Ada hadis tak? Ada hadis. Tak ada gapo? Buat malam Jumaat. Ada hadis Nabi. Tapi kalau tak ada, malam ni wasa nak baca surah A'raf Kalau 2 kali habis, gi boleh pahala supaya puasa tahun. Lagu mana? Setiap malam Rabu baca surah A'raf boleh pahala tahun. Lagu mana, Befari? Hak tu dia panggil ibadat. Ibadat ni dia kena ada apa? Dia kena ada benda, dia kena ada pitikam dia. Buat lagu ni boleh pahala lagu ni. Hak tu persoalan yang kita kena tanya. Lepas tu setiap kali mau semua waktu mau semua tanya dak lagu tu. Baik. Kalau gitu, alhamdulillah kita boleh puasa pada hari Ashura. Dan kalau lepas tu ada orang tanyalah, Ustaz, kalau kita puasa makan orang puasa ni boleh pahala supaya boleh puasa nu dak? Moga boleh puasa fak kita hari orang ni wak terima ni. Orang ni wak naik bak. Pakak wak gi ke sejik tujuan nak boleh pahala puasa supaya orang puasa. Tapi fak kita mari tanya ni Ashura boleh buat tak? Tak ada gapo. Hari ni mak semua nak buat akak ke, nak buat tepung sabai ada cabai ke, buat orang semua. Tak ada gapo dak. Dah, pentingnya kita pada orang makan. Hari ni wasa pun nak buat fak kita kutip duit, fak kita misal kata, pakai waktu baik, kita pada orang buka puasa. Pahala supaya kita puasa. Buka puasa masjid. Tu di antaranya merupakan ada fak kita nak tanya dak tentang Ashura sikit. Ada fak kita nak tanya. Sebab tu kita boleh kaitan dah. Ashura ni merupakan sunnah semasa Nabi Musa tu Nabi Musa puasa dah. Sebab apa Nabi Musa puasa? Untuk nak ayat kata dia syukur kepada Allah kerana dia jauh daripada selamat dengan Firaun. Dan juga Nabi SAW dia pun puasa. Lepas tu apa orang Yahudi orang Israel orang Yahudi pakat puasa semua. Oleh kerana dia pergi kepada Nabi Musa juga. Kalau kita tengok Yakub tu klik nasab tadi lah. Klik kepada orang tulah belaka. Itu sebagai pengajian kita pada hari ini. InsyaAllah Ta'ala mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi ilmu yang bermanfaat pada fak kita. Alhamdulillah. Itulah. Dan juga sikit sebagai iklan pada fak kita. Esok hari Ahad. InsyaAllah esok kita akan ada apa? Ada obrom Al-Fatihah. Ada obrom Fatihah. Patu nihat kita ni doktor kata kemkon. Fak kita insya-Allah. Sebab tu kita bukan sekadar kata kita nak terjemah dak buah ke. Kita ada hadis Nabi sehingga Allah Ta'ala kecek dengan kita gapo, insya-Allah kita nak bagi kepada fak kita. Sebenarnya semaya dalam Fatihah kita ni kita banyak tahu dah. Allahu Akbar, alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Banyak cepat-cepat. Tapi sebenarnya dak. Bagi orang tahu hadis ni dia wasa tinggi sebab Allah Ta'ala duk kecek dengan dia. Tengok ni. La ilaha illallah. InsyaAllah esok kita akan jumpa di dalam obrom Al-Fatihah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala barakahkan ilmu yang kita boleh pada hari ini. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.